Lebih 2,000 penjawat awam yang berkhidmat di Negeri Sembilan bakal menikmati faedah daripada program kediaman dengan harga mampu milik melalui projek perumahan penjawat awam Negeri Sembilan yang dijangka siap 2 tahun dari sekarang. Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun berkata projek hasil kerjasama Perbadanan Kemajuan Negeri Negeri Sembilan PKNNS dan Pemaju D4 Development Sdn Bhd itu akan dibina di tanah milik PKNNS berhampiran S2 Heights dan Bandar Ainsdale. Dan sebanyak 351 unit rumah bakal dibina di atas tanah seluas 18 hektar dengan jumlah nilai pembangunan dianggarkan sebanyak RM64 juta. Datuk Seri Aminuddin berkata pembangunan projek perumahan awam ini melibatkan tanah milik PKNNS seluas lebih kurang 45.10 ekar dengan dua hak milik tanah yang berkeluasan 31.5 ekar dan 13.6 ekar berdekatan S2 Heights dan Bandar Ainsdale. Sebanyak 150 unit rumah jenis A dengan 3 bilik dan 2 bilik air dijual pada harga bermula daripada RM90,000. Bagi jenis B pula, sebanyak 201 unit dengan 4 bilik dan 2 bilik air akan dijual bermula daripada RM250,000. Beliau bercakap kepada media selepas majlis menandatangani perjanjian usaha antara PKNNS dengan D4 Development Sdn Bhd di Wisma Negeri Seremban. Projek yang julung kali dilaksana oleh Pentadbiran Pakatan Harapan itu akan dimulakan sebaik sahaja mendapat lesen kebenaran daripada Kementerian Perumahan dan Kerajaan tempatan.